Okey, hai. Hari ni kita akan cuba membaiki petai Samsung. Dia nama Samsung 2 pintu. Masalah dia ialah tak sejuk. Atas dia kita tengok ada tengah bahagian yang sejuk dan yang bawah ni tak sejuk langsung. Ya, kita akan cuba buat operation. Tengok kat mana minor injured ke major injured yang kita kena repair lah. Okey, di samping tu kita perlukan tools, ya. Tools dia, tengok macam-macam. Kita ada pinggan mangkuk pun ada. Mangkuk ada di samping tu. Ni kita lampu. Ni screwdriver, bunga. Cutter. Ni cutter ni ada. Yang paling penting kali adalah ni multimeter. Multimeter. Okey. Kalau ini betul rokok. Kalau tak berjaya kita isap rokok banyak-banyak. Okey. Kita akan mulakan sebentar lagi. Okey, langkah selanjutnya kita akan cuba keluarkan semua barang-barang dalam ni dan kita akan cuba buka bahagian belakang dia, di mana terletaknya dia punya sensor dia. Kita tengok kat situ ada 2 tempat skru yang kita kena buka supaya panel belakang ni kita boleh keluarkan. Dan kita tengok dia punya wiring, dia punya sistem dia lah. Kita check satu persatu. Yang bahagian bawah ni kita akan keluarkan semua panel-panel ni, and then kita akan cuba buka dia punya temperature control ni. Kita akan check dia berfungsi atau tidak. Okey. Okeylah. Okey, kita telah buka petai ni dan apa yang dah lihat dia punya cooler dia, dan ini kipas dia, dan terdapat thermostat di sekeliling dia punya cooler ni kan. Dan ni dia punya timer. Okey, dan di bawah dia pula kita tengok ada thermostat ni, thermostat dan juga mentol, ya. Kita akan cuba on petai ni, kita tengok apa yang masalah dia. Okey. Okey, kita dah on petai ni. Tengok ya, di bawah ni lampu dia nyala semua. Dan di atas dia kita akan tengok yang cooler dia tu sama ada berfungsi atau tidak. Kita tunggu sebentar lagi, lebih kurang 10 minit. Thank you. Okey, nampaknya kita test benda ni macam okey je, mungkin tersumbat dekat ruang udara dia ni tadi. Ada nampak macam air batu. Kita dah tuang air panas dan kita akan cuba pasang balik dan kita tengoklah nanti macam mana. Okey.